Kasihan Hasna. Dia tunggu juga kau datang. Dia tahulah aku takkan datang. Ya, tapi dia berharap sangat kau datang. Apa salahnya kau datang? Sampat pun datang. Biar boleh tak kau? Jangan masuk campur hal aku. Kau tu jiran yang tahu, jiran. Ya, aku tahu aku ni jiran. Kesian Hasna. Dia anak kau, kan? Kau tak ada anak. Bolehlah cakap. Kalau setakat nak menumpang anak orang, kau takkan tahu apa yang aku tanggung tahu. Kau tak pernah mengandung. Tak pernah lahirkan anak. Kau tak pernah rasa susah besarkan anak dengan berlakikan jantan macam tu. Makcik nak tegur sikit je. Lepas ni kalau Afiq minta Dija buat sesuatu yang macam benda yang bukan-bukan, tak payah ikut cakap dia. Sebab bagi makcik, makcik rasa Dija dah besar panjang, Dija boleh fikir yang mana baik dan yang mana buruk, kan? Makcik, saya minta maaf ya. Tak payah minta maaf. Bukan salah Dija, salah makcik. Makcik yang salah asuh dia daripada kecil sampai bila besar, macam inilah perangai dia. Spoil. Tapi lepas ni kalau dia suruh buat benda yang bukan-bukan, tegur dia, marah dia. Budak yang hari tu, yang kerja pasal malam tu. Aku tak setuju lah. Baru kerja pasal malam je. Ya, apa yang hina dengan orang yang kerja pasal malam ni lah? Hina ke tak hina ke, kau fikir sendirilah. Apa yang dia boleh bagi dekat kau? Kau takkan senangnya kalau kahwin dengan dia. Tahu tak? Ya. Nah, bukan nak cari senang ya. Nak cari bahagia. Azmi tu boleh bagi nah kebahagiaan. Jangan nak beranganlah cari kebahagiaan.